Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Cikgu Faruzi di channel Cikgootube. So kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara setting mic yang betul pada laptop ataupun komputer anda. Bukan sebab salah mic mesti salah setting. So kita akan kembali selepas ini. Terima kasih kepada yang baru sahaja singgah di channel saya, Cikgootube. So boleh tekan butang subscribe, like, komen dan share. Semoga video yang saya hasilkan ini memberi manfaat kepada anda dan juga rakan anda di luar sana. So kita akan mulakan tutorial kita pada hari ini. Kita ada mic, kita dah beli mic untuk setting komputer sebagainya, untuk webinar, untuk pengajaran PTPC, untuk streaming, gaming sebagainya. So salah mic ke salah setting yang mic kita tak berbunyi ni, ataupun kita dah cocok dah betul tapi masihlah kita bunyi. So kita kena belajar mengenali dulu konsep-konsep ataupun input-input yang ada pada komputer ataupun laptop anda. So kita kenal dulu yang pertama ini. Saya nak tunjuk kepada tuan-tuan, ini adalah jenis sambungan mic. Mic ini ada yang untuk versi kepada komputer ataupun laptop, tuan dan tuan pasang ada dua saja. Iaitu jenis sambungan mic yang menggunakan USB macam ni. Ada mic yang terus ada USB macam ni. Plug and play saja pada komputer anda. Maka cari nama mic tersebut dan kita boleh terus dengar. Yang ni sangat mudah. So yang kedua mungkin sedikit profesional. Dia ada kelebihan dan kekurangan lah bagi kedua-dua jenis mic ni. Nanti saya akan ceritakan dalam topik lain, jenis-jenis mic pula. Yang kedua adalah jenis sambungan yang kedua adalah mic yang seperti ini. Contoh yang saya pamer kat sini adalah mic lavalier mic ataupun panggil clip mic, yang mana dia ada jack dia. Yang pertama jack 3.5mm TRS. Ini TRS, kalau bahasa mudah dia ada dua line hitam ini. Yang kedua pula ada 3.5mm jack juga, sama juga bentuk tapi dia ada tiga line hitam ni yang dinamakan TRRS. So tuan-tuan kena tengok mic tuan-tuan yang tuan-tuan ada sekarang, sama ada mic yang macam ni contoh saya ni. Kita kena pasti yang tuan-tuan dah beli. Yang ini TRRS 3.5mm. Katakanlah kita ada mic lain, contoh mic saya yang ini, mic condenser mic ni. Hujung dia kalau kita boleh lihat, kalau tengok sini, ini adalah TRS, TRS. So kita kena pasti dia punya hujung, kalau bahasa mudah dia punya hujung ataupun dia punya input untuk dimasukkan ke dalam komputer. So bila tuan-tuan dah kena pasti sama ada USB type A seperti ini, type A, senang saja cocok plug and play, ataupun tuan-tuan ada mic yang 3.5mm TRS macam saya tunjukkan tadi lavalier mic saya. Kemudian ataupun tuan-tuan ada juga mic yang condenser mic atau lavalier yang line dia ada 3 TRRS. Bila dah faham yang ni, kena pasti. So kita kena pasti tempat yang kita nak cocok. Okey, kalau kita tengok tempat kita nak cocok ataupun bahasa tu dia input dia. Ini saya tunjuk contoh pada komputer anda ataupun pada laptop. Perhatikan ada dua jenis lubang. Pertama lubang yang normally warna pink. Warna pink pada ni contoh di atas ni adalah desktop ataupun komputer. Yang ini adalah laptop. Yang pink ini hanya untuk mic. Okey. Yang hijau ini adalah untuk headphone ataupun earphone. Kalau kita tengok di sini, ini dinamakan input yang berpisah. Saya namakan dia input yang berpisah antara mic dengan headphone. So kita kena pakai mic apa? So kita nak pakai dia adalah mic yang ada line 2 ini, TRS. Contoh dalam mic saya tadi yang ini, mic yang inilah. Okey, kalau kita tengok saya punya mic ini. Kalau yang untuk yang pink tadi, saya pakai mic yang condenser, tak kira mic jenis apa-apa. Ni jenis mic ada topik lain ya. Sebenarnya tuan-tuan tengok hujung dia ni. Yang dua macam ni adalah TRS. So kalau kita tengok pada contoh yang ini, untuk cocok pada komputer anda ataupun laptop anda yang terpisah seperti ini. So yang ini kita cocok pada lubang mic. Jangan tersalah cocok pada lubang input earphone ataupun headphone. Maka kalau kita cocok, automatik lah kita boleh
terus bercakap dengan syarat kita pilihlah dia punya default mic kita lah di dalam sistem. Kalau kita guna tu biasanya kita pilih default lah dari tag punya grafik audio dia tu. Okey, so katakanlah satu lagi input yang lain. Contoh yang kedua pula saya nak bawa tuan-tuan, laptop. Tadi kalau kita tengok yang komputer ataupun laptop ada yang terpisah macam ni. Yang seterusnya, kalau laptop kebanyakannya hampir ke semua laptop yang model-model baru, semua hanya ada satu saja lubang input ini, 3.5mm jack ni. So mic apa yang sesuai kita nak gunakan? Kita kembali kepada konsep asas yang awal tadi. Bila mic yang ada satu lubang macam ni, dia tak terpisah. Yang tadi dia berpisah antara mic dan juga headphone. Jika tak berpisah macam ni, tuan-tuan digalakkan untuk menggunakan terus earphone yang ada TRRS. Dalam kes saya ini, tak ada pula kat sini mic earphone-nya. Earphone yang normally yang kita dapat percuma daripada membeli telefon lah sebagainya. Kalau contohnya yang hujung dia, ni contoh mic yang hujung dia adalah line 3 macam ni, TRRS untuk earphone. Kenapa saya katakan guna earphone bukan terus mic? Bila kita pakai laptop yang fungsi yang seperti ini, yang ada satu saja lubang untuk input 3.5mm ni, bila kita cocok mic yang bawah ini, mic yang saya pegang tadi, mic yang saya pegang ini, yang ni mic clip mic ataupun lavalier mic yang TRRS, saya cocok sini, mic berfungsi, tapi masalahnya tuan-tuan tak boleh nak dengar. Tuan-tuan tak boleh nak dengar pada paparan ataupun audio yang dimainkan di komputer tersebut. Sebab apa? Bila sebaik saja kita cocok ke dalam 3.5mm yang lubang satu ni, of course mic dia tidak, earphone dia tidak akan bunyi. Yang akan hanya berbunyi adalah, berfungsi adalah mic dia saja. Kenapa? Sebab dalam itu dia ada mic dan juga earphone. So kalau kita cocok mic saja, memang walaupun kita dah tengok lubangnya betul macam saya kata ada TRRS, tetapi sebab masalahnya kita tak boleh nak dengar. Sebab tu kita Google Meet, kita pakai mic saja, kita tak boleh tengok. Kita nak masuk speaker lain memang tak boleh. So caranya kita galakkan tuan-tuan pakailah earphone yang TRRS macam ni dan cara gambar rajah ni, ataupun headphone yang hujung dia juga TRRS. Kalau perasan beza dengan earphone biasa, dia ada mic sini. Okey, ada mic sini, dan ini pun yang headphone yang ada mic sini. Maksudnya dia serentak, kita boleh bercakap, kita boleh mendengar. Tapi kalau tuan-tuan tengok contoh earphone saya ni, saya tak ada mic. Earphone saya ni tak ada mic. Memang earphone ni untuk mendengar, ataupun dipanggil monitor headphone, untuk mendengar audio sahaja, untuk mengawal. Biasanya studio pakai yang ni lah. So tuan-tuan kena pasti kedua-dua jenis ini supaya tahu konsepnya. So katakanlah tuan-tuan terbeli tersalah mic, tersalah apa benda, nak perlu jual balik ke mic? No. Tuan-tuan kena ada ilmu yang ini. Maksudnya untuk solusi menyelesaikan masalah tuan-tuan, katakanlah tuan-tuan salah beli mic, kita boleh menggunakan converter yang seperti ini. Sebagai contoh, adalah mudah kalau kita menggunakan mic yang hujung dia USB, tetapi dia ada kelemahan ni lah. Nanti saya akan cerita dalam topik lain apa beza mic yang pakai USB ataupun pakai audio 3.5mm menggunakan audio interface. Macam saya pakai sekarang ni, saya pakai XLR menggunakan mixer. Dia ada beberapa kelebihan lah. Katakanlah tuan-tuan tersalah beli mic, tak ada masalah. Yang penting tuan-tuan ada converter dia. Sebenarnya dia pasaran ada jual beberapa converter lah. Dekat sini saya nak tunjuk lah, katakanlah macam mana nak tahu TRRS dan TRRS. Kita perlu ada beberapa converter macam ni. Contoh kalau tuan-tuan terlihat, yang ini tadi, katakanlah kita balik kepada yang tadi, mic yang kita tu hanya ada dua, TRS line 2, yang ni ada line 3, tak kira lah. Yang ni contoh ni warna putih, tadi warna hitam. Kita ada converter macam ni. So tuan-tuan boleh beli kat Shopee, banyak sebenarnya converter ni. Type je nama TRS to TRS converter, tulis je, nanti dia akan keluar lah ikut. Macam ni dia akan pisahkan antara mic dengan earphone. So bila kita cocok pada laptop kita tadi, yang laptop kita kalau tuan-tuan lihat yang tadi, yang ini, okey, yang tak ada, yang isu masalah tak dengar tadi, tak dengar earphone bila kita dah cocok lubang ni. So kita perlu splitter macam ni, converter yang ada split terbelah dua macam ni. Ada satu mic,
satu earphone. So kita boleh cocok satu untuk pasang mic biasa dan satu lagi untuk mendengar. Ataupun konverter-konverter lain yang ada contoh di pasaran lah. Tuan-tuan boleh carilah. Ni contoh konverter yang saya ada jugalah. Kita tengok kesesuaian tuan-tuan. Tapi apa yang penting, paling basic untuk tuan-tuan tidak pening, inilah solusi dia. Kita belilah satu, kita namakan yang ini adalah audio card. Audio card maksudnya pada USB tuan-tuan cocok saja yang ini, masukkan mic pada ruangan mic, earphone kepada earphone, maka yang pastinya pada sini mesti guna yang line 2 TRS, sebab dia terpisah macam yang konsep asas tadi. TRS saja, cocok sini mic, satu lagi cocok headphone. Yang headphone bukan 3 Kalau yang 3, yang TRS, yang normal earphone, tuan-tuan mungkin akan dengar sebelah saja bunyi dia. Sebab dia memang direka untuk ada mic sekali. So kita cocok ni tak ada masalah. Mana earphone tak masalah. Yang penting mic, cocok dia, masuk USB dan carilah nama USB card yang ni dalam Zoom, dalam Meet dan sebagainya. So saya rasa itu sedikit konsep asas hari ni. Cuma kita nak tekankan, kita buat solusi balik, kesimpulan balik bahawasanya jenis sambungan mic ni ada dua, iaitu yang jenis USB terus tadi. Kalau mic tuan-tuan nak jadikan USB, kena carilah alat ini. Alat ini nanti saya akan letakkan description di bawah. Tuan-tuan boleh terus belilah. Saya beli jenama Ugreen, sangat baiklah, boleh kawal, boleh on off sebagainya. Ada juga yang murah-murah yang lain. Yang ini dia tak terlampau mahal, mungkin dalam sekitar RM30 macam tu. Kita boleh kawal dia, kita boleh pisahkan. Yang penting kita boleh terus cocok mana-mana USB type, USB 3.0 ataupun USB 2.0. Yang kedua adalah mic jenis sambungan jack 3.5mm. Ada TRS dan juga TRRS. Yang mana untuk TRS ini kita cocok terus pada input yang terpisah seperti ini. Ada biasanya dalam kesemua desktop, jarang ada pada laptop lah, kecuali laptop yang version agak lama. So kita cari mic yang 3.5 TRS. Untuk monitor dengar kita cocoklah satu lagi headphone. Tetapi kalau tuan-tuan lagi satu adalah tuan-tuan ada satu je input, kita galakkan tuan-tuan pakai earphone yang ada mic dan juga monitor sekali, headphone ataupun earphone yang hujung dia adalah TRRS, 3 line. Kalau pasang yang 2 memang tak berbunyi mic-nya. Okey, begitu juga headphone. So itu saja tutorial ataupun perkongsian saya berkenaan dengan mic input hari ini. Harap akan memberi manfaat pada tuan-tuan. InsyaAllah saya akan terangkan beberapa siri lagi berkenaan dengan jenis-jenis mic dan sebagainya. Lavalier mic, macam saya pakai ini dynamic mic, yang ini condenser mic, ini lavalier mic, jenis-jenisnya macam mana dan apa guna fungsi dia, mana yang kena guna audio interface sebagainya. Jangan lupa subscribe channel saya. InsyaAllah saya akan kongsikan pada video-video yang akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.